بالله من الشيطان الرجيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Dan tanda kedatangannya dengan Allah Ta'ala adalah dia berbicara dengan manusia tentang hal-hal yang berhubung dengan urusan dunia dan agama. Mulai ia masih bayi, itu dalam buayan Mahdi Wakah, dan yang ketiga sudah dewasa dengan cara yang sama tanpa perbezaan sedikit pun, baik bertambah ataupun berkurang. Dan di samping itu memiliki kecerdasan bawaan saat masih bayi dan ketika sudah dewasa. Ia termasuk di antara orang-orang yang saleh yang menerima kerasulan dan kenabian. Setelah Maryam mendengar semua itu, ia pun kembali mengadu kepada Tuhan. Qalat Rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Maryam mengadu kepada Allah Ta'ala, wahai Tuhan, Zat yang telah memeliharaku dengan perlindungan, kesalehan, ibadah dan kemenangan, bagaimana mungkin daripada mana aku mempunyai anak, padahal Engkau lebih mengetahui, wahai Rabb, bahawa aku belum pernah disentuh oleh seorang laki-laki pun. Sedangkan sunnah nyatakan bahawasanya adanya anak adalah setelah terjadinya hubungan badan antara suami isteri. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman untuk menipur hati Maryam serta menghilangkan keraguan. Kazalik, demikianlah aku demikianlah yang kau alami dan membuatmu khairan, iaitu kelahiran anakmu tanpa adanya seorang pun yang menyentuh, yang tidak ada suami. Demikianlah telah terjadi pula pada segala sesuatu yang muncul dari daripada alam, daripada keadaan Adam ketiadaan, sebagai satu yang benar-benar baharu dan ada kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kekuasaan mencipta, memunculkan segenap apa yang Dia kehendak tanpa didahului waktu ataupun mentara. Bukan apabila Allah Ta'ala berkehendak ingin menetapkan satu perkara, yakni mewujud atau memunculkan perkara yang sudah ada di dalam azali dan di hadrat ilmunya, maka Allah SWT hanya cukup berkata kepadanya untuk mewujudkan ketetapan hanya dengan satu kata kun, maka fayakun, jadilah lalu jadilah, tanpa memerlukan penundaan sedikit pun dan tanpa memerlukan syarat ataupun menghadapi halangan tertentu. Keadaan yang membuat kamu terkejut itu sehingga engkau ingin menghindarinya merupakan bahagian dari kekuasaan Allah Ta'ala seperti itu.
Maknanya benda ini menjadi satu benda yang kita mukhalifun bila ada, menyalahi adat kebiasaan. Adat kebiasaan wanita ataupun muslimah itu melahirkan bayi dengan adat biasa. Itulah mempunyai suami, perjantungan benih. Tiba-tiba Siti Maryam tidak bernikah dengan siapa. Itu menjadi satu ta'ajub. Bila itu dikemukakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala menjawab, Allah yakhluqu ma yasha. Dia boleh buat apa yang dikehendaki. Adam tiada ibu, tiada bapa, ya. Yang maknanya tidak ada sesuatu sebab. Hawa tidak ada, maknanya istri, tidak ada perempuan. Lahir dari tulang rusuk, itu bentuk oleh Allah Taala. Maka di sini adalah menjadikan yang ketiga pula dia dibuat dengan tiada bapa, ya. Dia baca ada yang umum berbapa dan beribu. Jadi janganlah bersedih ataupun ketakutan dalam takut datangnya tuduhan. Memang kena tuduh, ya. Bila melahirkan anak dari suami iman pula, dalam dia akan timbul. Dan itulah yang timbul di fitnah berbagai-bagai. Maka di situ ada hikmah juga menunjukkan kerasulan Nabi Isa alaihissalam. Dia berkecil lagi lah tanda-tanda. Dia boleh bercakap dalam keadaan umur yang tidak boleh bercakap pada kebiasaan. Dan ucapan yang kecil, yang biasa. Inni Abdullah. Bila kecil mana dia cakap dalam buaya yang keluar kenyataan yang sedemikian. Inni Abdullah atani kitab wa ja'alani nabiyyan. Aku adalah hamba Allah dan aku akan diberi kitab dan aku akan dilantik menjadi nabi. Budak kecil dalam buaya cakap ni, mana nak cari ini Abdullah pun dah cakap. Dan yang dah tua pun dah dia tak kenal dia hamba Tuhan. Budak kecil dalam buaya dan mengeluarkan ucapan yang sedemikian. Ini semua benda-benda yang sengaja Tuhan nak tunjukkan kuasa besar. Ini Allah atani kitab wa ja'alani nabiyyan. Aku adalah hamba Allah. Ini menolak pahaman Kristian yang sesat yang mengatakan bahawa Nabi Isa itu ada unsur ketuhanan. Kata Nabi Isa mengaku sendiri, aku bukan Tuhan, aku ni hamba, ini Abdullah. Aku hamba Tuhan, bukan aku Tuhan. Atani kitab, akan diberi kitab, anak pelantikan akan diberi oleh Allah sebagai Rasul. Waja'alani nabiyyan, dan aku akan dilantik dari Nabi. Baru dengan kewajiban. Ia satu ucapan yang sangat hebat, keluar daripada insan yang belum lagi berkelayakan pada anda belum berkata lagi. Jadi janganlah bersedih atau takut datangnya tuduhan, sangkaan, pelingkuhan, penghinaan, maka dan makian kerana anakmu memiliki banyak keistimewaan dan mukjizat yang akan menyingkirkan semua yang dapat membuatkan tercela. Tuduhan ya anak luar nikah macam-macam, ya, macam-macam pada dengan orang Islam, ibadat kubur ni kerja macam-macam. Jadi semua tu akan terhindar bersih dengan datangnya mukjizat. Ya, itulah kenyataan terus daripada bayi istimewa akan menjadi rasul. Di mana setiap orang yang berakal pasti mengetahui bahawa anak hasil zina tidak mungkin memiliki berbagai keistimewaan. Sebab mereka dah labelkan Siti Maryam zina, ya, dan anak pun mereka dah labelkan anak zina, ada apa-apa tak ada. Mana mungkin anak zina pula ada keistimewaan, bukan zina. Itu adalah tanda kebesaran Tuhan menjadikan tanpa ayah. Dan di antara keistimewaan itu adalah Allah Ta'ala mengajak yu'allimu
secara langsung tanpa melalui pengajaran sesiapa pun selain Allah Ta'ala. Itu mengajar Alkitab yang ilmu-ilmu yang berhubungan dengan urusan lahirnya dan pengurusan kekuasaan alam syahadah dan hikmah maksudnya ilmu batiniyah yang berhubung dengan berbagai hakikat baru. Dan juga mengajarinya juga akan kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa sallallahu alaihi, dan menurunkan pula secara khusus kepadanya Al-Injil yang daripada hadrat. Jadi antara Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kuasa besar. Itulah wa yu'allimul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum minat tini ka hay'atit tayr fa'amfuhu fihi fayakunu tayran biiznillah wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biiznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiru fi buyutikum inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Dan setelah menurunkan Injil, Allah mengutuskan sebagai rasul bagi Bani Israel. Israel ini boleh bagi Bani, dipanggil apa? Keturunan Israel. Kalau Kristian bukan keturunan, yang dibilang kata ini bangsa Kristian, mana dia bangsa Kristian? Ya, Kristian ini agama, ya. Dia akan lalu-lalu. Kalau Israel itu dipanggil Bani Israel, Bani keturunan Bani Israel. Isra makna hamba, Il maknanya Tuhan. Itu gelaran bagi Nabi Yaqub alaihissalam. Nabi Yaqub dipanggil Israel. Yang jahat ni Yahudi, golongan yang beragama Yahudi. Walan tarda angkal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a Yahudi dan Nasara. Nasara itu adalah Kristian. Kita akan reda kepada kamu yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam selagi kamu tak ikut cara dan agam style hidup. Itu jadi macam dia. Yahudi, ya benar itu. Nasara dan juga itulah Yahudi. Yang dia pulang kata apa? Ya benar itu. Kristian bangsa mana ada bangsa Kristian? Kristian yang agama. Dan setelah menurunkan Injil, Allah Ta'ala mengutuskan berat sebagai rasul kepada Bani Israel yang menyuruh mereka ke jalan kebenaran dan menunjukkan jalan yang lurus kepada mereka, didukung dengan ayat-ayat yang jelas dan mukjizat yang nyata sebagai bukti kebenaran. Ya, Rasul itu Nabi Isa alaihissalam berkata, qad ji'tukum bi ayatin. Sesungguhnya aku dengan perintah Tuhan telah datang kepadaku dengan membawa suatu tanda membuktikan kebenaran kenabian dan kerasulan yang turun daripada Tuhan. Yaitulah aku membentuk bagi kamu, untuk kamu di hadapan muslim dengan kemampuan yang diberikan Allah Ta'ala kepadaku. Minat tayyib, daripada tanah yang mati, kahayati, serupa bentuk seperti wujud tayyib burung, yang mati tanpa memiliki indera dan gerak. Kemudian aku meniup burung buatan itu, maka dia menjadi seekor burung yang binatang yang hidup terbang dan mampu terbang layaknya burung yang lain. Suku boleh terbang. Semua mukjizat yang ditunjukkan oleh Allah Ta'ala bagi takwi yang kuatkan lagi kerasulan Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kemampuan membentuk dan meniup burung sehingga membuatnya hidup, itu dapat aku lakukan.
semua tu biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kekuasaannya dan kehendaknya. Semua dah siap dalam tasis iradat Allah Taala dan diterjemahkan melalui taksirul qudrah, yang mana boleh kuat dan pelaksanaan kudrat Allah Taala. Dan demikian pula ubriul akmah, aku menyembuhkan orang yang buta sejak lahir. Yang buta keluar ibu, Nabi sallallahu alaihi wasallam celik terang. Wala abras, dan orang yang berpenyakit kusta yang tidak dapat sembuh, maka sembuh dia dengan izin Allah Ta'ala, Nabi SAW. Dan itulah lebih hebat daripada semua, mana di antara mukjizat Nabi Musa alaihissalam. Wa uhyil mauta, dan aku menghidupkan orang yang mati, yang sudah lama mati. Dalam riwayat ada yang boleh 3 orang mati 3 hari. Ada yang kena dalam pengusungan pikul Nabi Nuh Apung bangun pada kita. Jadi Yahudi ni punya jahat, kita percaya. Puan dia kata gitu, apa penisan bawa ke Sam bin Nuh, anak Nabi Nuh yang dah mati bukan 3,000 tahun. Itu bukan penisan, kalau penisan tu gila. Dia berdoa, dia bongkar balik dulu. Buat bangun, siap memberikan beberapa ucapan yang menunjukkan Nabi Isa ni adalah Rasul. Baru senyap. Yahudi ni kena penceramah dia orang dalam kubur. Setakat tuan nak ceramah dia, kita ni tak payah diakal ni. Orang Yahudi boleh bincang, yang dalam berdamai bang dia tarik balik. Itu yang sudah sebelah. Bila dalam kubur orang ceramah boleh senyap, memberikan kenyataan Nabi Isa ni adalah Rasul. Dan aku menghidupkan orang-orang yang mati, yang sudah lama mati itu, 1000 tahun. Semua itu kulakukan biiznillah, dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kekuasaan serta kehendak yang kamu tidak ketahui bagaimana itu terjadi setelah itu. Mencengangkan. Dan ada pun dari apa yang kamu ketahui setelah terjadinya, maka unabbi hukum, aku memberikan khabaran kepada dan memberitakan kamu, ialah dengan apa yang kamu makan pula. Berapa makanan, berapa buah-buahan, semua Nabi SAW cerita. Dan apa yang kamu simpan apa dalam rumah kamu, semua Nabi cerita. Makanan yang kamu simpan, semua kita di rumah. Sungguh pun pada yang demikian itu maksudnya. Pada berbagai macam mukjizat itu, kejadian adil alam yang tidak pernah dapat dilakukan oleh siapa pun adalah satu tanda la ayat, satu tanda nyata membuktikan kebenaran kenabian dan kerasulan Nabi Isa alaihissalam. Ayat lakum in kuntum mu'minin. Semua maknanya jadi tanda dan bukti kerasulan bagimu untuk menjadi petunjuk bagi in kuntum mu'minin, kalau beriman. Jika kalian sungguh beriman kepada Allah SWT, utusnya para rasulnya, diturunkannya kitab-kitab suci, semua lengkap, menunjukkan Nabi Isa adalah pilihan Allah SWT. Dimasukkan dalam golongan orang-orang yang ulul azm, mempunyai azab yang kuat untuk depan suasana yang sangat dahsyat. Ujian-ujian itu kan, kalau dia diangkat oleh Allah SWT, dan dia akan turun di akhir zaman, turun serta tanda kiamat besar, memimpin dengan adil, menggunakan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian qala ta'ala musaddiqan lima baina yadayhi ila sallallahu alaihi wasallam.